Hai, assalamualaikum semua. Bersama Kak Ma lagi. Hari ini Kak Ma nak buat dalgona coffee. Tengok ramai dah buat, tim Kak Ma pun ada yang buat juga. Jadi Kak Ma nak terahlah. Hari ini okey, Kak Ma letak kopi Oradix jenama HPA. Kalau susu, Kak Ma guna susu Abiat lah, brand Naza, brand Kak Ma sendiri. Susu kambing ah. Satu sachet susu kambing, susu Abiat. Okey. Kopi O ni dia manis dok. Dah pastilah tu jadi ke dok, kita cubalah. Ha, Kak Ma cuba. Tengok macam sedap je Kak Ma buat kan. Jadi nak test jugalah. Oh. Oh, kopi O HPA macam ni dah ni eh. Lama dah ni. Dah nak uncang. Jadi tak apa. Kak Ma akan buka uncang dia ni. Oh. Kopi O. Dulu Kak Ma memang minum tak mau kopi O ni. Dan kurang sikit kopi O. Kak Ma letak air panas. Letak sikit je kan. Tengok orang letak dua apa? Dua sudu gula. Dua sudu kopi, dua sudu air panas eh. Kak Ma cuba lagi ni. Kena rajin buat benda ni tau. Nak tunggu ke dia jadi macam foam gitu. Okey, rasanya ni okay. Siap dah, tapi dah awal jadi kedok. Letak atas air susu lagi. Lama camang puja. Saya guna mixer. Mixer ni. Kak Ma ingat masa Kak Ma nak buat kuih kek. Masa Kak Ma kecil dulu, masa Kak Ma sekolah dulu. Kucar majarin dengan gula. Kucar tangan, sejam. Ni pun sama, sejam lah ni. Kak Ma sebenarnya tambah ni satu sachet lagi kopi O. Kopi O Radix tadi Kak Ma tambah satu sachet lagi sebab anak Kak Ma anak sihatkan Kak Ma, kabur Kak Ma letak air lebih. Jadi Kak Ma tambah air dan Kak Ma tambah satu sachet lagi kopi O Radix tadi. Sekarang Kak Ma nak buat air susu Abiat ni. Ni, mana air? Eh, siap dah buat air susu. Sekarang kita cuba letak. Dah, buat main dekat sikit. Ni kita alis separuh kat sini. Sebab kita nak tai batu. Nak. Tai batu ada tak? Nak. Kalau dia boleh tengok ahli. Okey ni letak air batu dah ni. Kak Ma letak air batu ni so dia. Jadi kita cuba letak ni lah. Tak tahu lah jadi kedok. Harapnya menjadi. Tidak. Okey dah. Tak boleh. Jadi kan. Ini kan kopi. Banyak. Okey. Inilah dalgona. Allah tak boleh tunduk. Sekejap. Okey, kita tengok. Jadikan dia dah tergelang dah. Mana memang gini kan? Dalgona memang gini ya? Ya Allah, minuman yang paling susah sekali nak buat. Kita rasa kan? Bismillahirrahmanirrahim. Kau nak minum ni? Minum kucar dulu. Okay, jumpa pun straw. Tak
mana? Tak rasa kopi lagi ya. Kena kucar tu. Ya. Sakit dah mahal. Eh, bawa macam ni je, benda tu. Duduk. Duduk rasa. Weh, tutuplah. Bunga susu dan terkacau. Bunga susu dan terkacau-kacau. Sedap. Cik, rasa kena cik Yah dia. Cik Yah dia rasa kena cik Yah dia. Malam ni sakit pada. Malam ni sakit pada. Sebab tu kopi or. Kopi or Radix. Herbal Radix. Nak rasa juga? Sedap sebab sesabiat tu kan? Yes. Kenapa dah naik kampung ni? Sedap. Ya Allah sedap ni. Ya Allah, kenapa dah ambil kampung ni? Kenapa ambil kampung ni? Sedap lah. Jangan minum sok mo deh. Tapi sesabiat ni kan guna separuh je kan? Guna satu secer tapi tak nampak kat malis separuh dia. Separuh dah ni, separuh lagi dan gelas satu lagi. Jadi maknanya kopi adik, kopi adik. Tu sabit tu dia tahu lah sikit yang mak buat. Sepatutnya satu secet kopi O. Tadi okey dah. Cuma tadi Kak Mak silap letak air lebih sikit. Jadi Kak Mak tambah satu secet lagi. Ni tu bonda ke? Bukan boleh yang sedap. Sedap tak nak buat? Macam lain dia tu kepala ni. Buat dengan susu abiat. Wow. Mana susu abiat separuh buat ni? Kat sini. Kat sini. Hmm. Tadi kan Kak Mak buat satu sachet susu abiat kan letak sampai sini. Lepas tu Kak Mak pun buang separuh. Lepas tu Kak Mak pun letak kopi O. Bolehlah awak buat dalgona, kopi oradik dengan susu abiat. Okay, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share YouTube Kak Ma. Untuk tengok lebih banyak lagi lah kenapa Kak Ma buat. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, ni amaran. Tak digalakkan guna kopi Radix ni. Sebab tu dia dalam uncang. Sebab dia banyak ni. Apa banyak apa. Ni Kak Ma gelah. Tapi dah ni, tapi dah ni. Tapi tetap banyak habuk. Sebenarnya Kak Ma nak buat dengan badi bakar, tapi badi bakar habis dah. Jadi guna kopi ni, tapi sedap. Cuma yang gini lah. Banyak habuk ni. Ni Kak Ma tambah air ni. Okey, tu je dah Kak Ma nak kabur. Okey, assalamualaikum.